Korang kenal tak gambar siapa ni? Kami kata naam. Hadza Muhammadun Rasulullah. Ini gambar Nabi kami, Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Qala wa bakina. Kami semua nangis belaka rindu ke Nabi. Ya Allah, Nabi ni, gambar Nabi. Gambar Nabi kita ni. Raja kata, confirm ke? Dia orangnya, confirm ke? Kami kata, naam innahu lahu. Ya, inilah Nabi kami, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka'annaka tanzur ilaihi, sahabat tu kata. Kalau kau tengok gambar ni, sahabat kata, kalau kau tengok gambar ni, sebiji macam kau tengok muka Nabi yang real. Fa'amsaka sa'atan yanzur ilaiha. Raja tengok gambar tu. Lama dia perhati. Suma qal, apa kata raja ni? Nak khabar je tuan-tuan, memang gambar tu memang real gitu lah. Sebiji muka Nabi sallallahu alaihi wasallam. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian. InsyaAllah pada malam ni anda akan tafsirkan sepotong ayat Al-Quran yang berkaitan dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daripada suratul A'raf ayat 157. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم. سورة الأعراف آيات 157. الله برفيمان. Alladzina yattabi'una ar-rasul, mereka-mereka yang mengikuti seorang rasul, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. An-nabi, seorang nabi. Al-ummi, yang tidak reti membaca dan menulis. Alladzi yajidunahu maktuban indahum fit Taurat wal Injil, yang mereka mendapati sifat tentang nabi ni, nabi yang tak reti membaca, tak reti menulis ini, maktuban indahum, tertulis di sisi mereka. Di mana? Di dalam dua kitab, At-Taurat dan Al-Injil. Apa tugas Nabi ni? Ya'muruhum bil ma'rufi, menyuruh mereka kepada kebaikan. Wa yanhahum anil munkar, dan mencegah mereka daripada kemungkaran. Wa yuhillu lahum at-tayyibat, dan menghalalkan bagi mereka perkara-perkara yang baik, yang halal, yang tayyib. وَيُحَرِّمُ عَلَيْهِمُ الْخَبَائِثِ, dan mengharamkan ke atas mereka perkara-perkara yang tak elok, yang haram. وَيَضَعُ عَنْهُمْ إِسْرَاهُمْ, dan Nabi tersebut membatalkan bagi mereka إِسْرَاهُمْ. إِسْرَاهُمْ ni, apa makna إِسْرَاهُمْ? Dia kata أَيَا عَدَمُ قُبُولِ عَدَمُ قَبُولُ تَوْبَةِ إِلَّا بِقَتْلِ النَّفْسِ وَوُجُوبُ الْقِصَاصِ وَعَدَمُ قُبُولِ الْعَفْوِ مِنْ وَلِيِّ الْمَقْتُولِ وَإِلَى آخِرِهَا. Okey. Wa yadau anhum israhum. Dan Nabi ini yang datang ini membatalkan syariat mereka yang terdahulu. Apa dia tuan-tuan? Syariat dulu, syariat Bani Israel dulu. Kalau sesiapa nak bertaubat, cara taubat macam mana? Faqtulu anfusakum. Kena bunuh diri sendiri. Baru diterima taubat. Itu syariat dulu. Teruk tak teruk? Lepas tu kalau baju kena najis, tak boleh dibasuh. Kau basuh lah pakai klorok mendatang apa, pakai harpik ke, tak dikira bersih. Habis kena macam mana? Kena potong. Potong kawasan kena najis tu, dibuang. Sampai macam tu. Wal aghlal allati kanat alaihim, dan Nabi ini menghilangkan kepayahan, belenggu yang ada terhadap mereka, mana terhadap kitab-kitab hukum hakam
yang ada dalam Taurat dan Injil terdahulu. Datang Al-Quran membatalkan yang terdahulu. Fallazina amanu bihi, dan mereka-mereka yang beriman dengannya, dengan Nabi ini, wa'azzaruh, menolongnya, supportnya, wa'nasaruh, sama makna, memuliakan Nabi tersebut, support Nabi tersebut, bersama dalam perjuangan Nabi tersebut, wa'taba'u nurallazi unzila ma'ah, dan mengikut cahaya yang diturunkan bersama-sama dengan Nabi tersebut, iaitulah Al-Quran. Ulaika humul muflihun, mereka lah orang yang mendapat kejayaan. Okey, apa cerita ni? Dalam tafsir ni ada cerita satu kisah yang panjang. Kalau ikut pada kisah ni tuan-tuan, insya-Allah kita akan habis sebelum azan subuh insya-Allah. An Hisham bin Al-As Al-Umawi radhiyallahu ta'ala anhu qala, daripada Hisham bin Al-As Al-Umawi radhiyallahu ta'ala anhu, beliau berkata, bu'ithu ana wa rajulun akhar ila Hirakla sahibir Rum nad'uhu ila al-Islam. Kalau tak sahab ana, kisah ni berlaku di zaman Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu. Korang punya mikrofon ni memang tak boleh kuat dah. Ginilah rupanya. Aku ni dah sakit tekak banyak program ni tuan-tuan. Nak jerit kuat-kuat tak larat, sakit tekak. Kalau begini ni sakit belakang, ada gini-gini, dah tua-tua biasalah. Mikrofon ni tujuannya untuk dikuatkan je, bukan dipelan-pelankan. Kalau pelan-pelan baik tak payah pakai mikrofon, buat bid'ah je kau tu tak pakai mikrofon ni. Mana tadi kita ni? Ha. Hisham bin Al-As Al-Umawi cerita. Ha, kuat, kuat lagi. Bu'ithu ana wa rajulun akhar. Aku diutuskan, ana, aku, wa rajulun akhar, dan seorang sahabat yang lain, ila Hiraklah, untuk menghadap bertemu Raja Hercules, sahib Rom, raja yang menguasai negara Rom, Eropah zaman tu kan, mana Syam, apa, apa nama, Turki, Cyprus, kata tu semua Rom. Untuk apa kami bertemu dengan Hercules ni? Nad'uhu ila al-Islam, untuk kami ajak dia masuk Islam. Fa kharajna, lalu kami keluar daripada Madinah, hatta qadimna al-Ghutah, sehingga kami sampai ke mana? Al-Ghutah. Ingat lagi Ghutah? Ingat lagi? Lupa dah. Sabar je. Mati lagi baguslah tuan-tuan. Berbuih mulut cerita pasal Ghutah. Kan Ghutah ni kan dekat Damsyik, dekat Syria. Yang tempat Nabi kata berlakunya peperangan akhir zaman nanti. Yani Ghutah Dimashq, sehingga kami sampai ke Ghutah Dimashq. Fanazalna ala Jabal bin Al-Ayham Al-Ghassani, lalu kami singgah duduk dekat sebuah tempat yang tempat ni, kawasan daerah ni dikuasai oleh seorang raja bernama Jabal bin Al-Ayham Al-Ghassan daripada kabilah Ghassasinah. Ada ulama kata Ghassasinah ni kalau tak silap ana lah ya, diorang asal daripada Yaman. Lepas tu Yaman kena banjir besar, diorang pindah ke Syam. Lama dekat Syam, convert. Bukan convert macam mana, memang asal diorang tak ada agama kat sana. Sampai dekat Syam, dia pun masuk Kristian, duduk bawah jajahan Rom. Fadakhalna alaihi, lalu kami pun masuk bertemu dengan raja ni yang bernama Jabalah bin Al-Ayham Al-Ghassani. Faiza huwa ala saririn lahu, masuk-masuk raja ni duduk dekat atas singgah sana dia. Fa arsala ilaina bi rasulin nukallimuhu, lalu raja ni, fa arsala ilaina bi rasulin, dia panggil seorang pegawai dia ke, dia punya apa, pegawai istana, untuk datang bertemu dengan kami. Jadi zaman tu, hatta zaman sekarang kan, mana boleh kita masuk jumpa raja, nak hantar surat kan, jumpa dekat apa, gate aja, bagi dekat wakil, nanti wakil pergi hantar dekat raja, ha, macam gitu kan. Zaman dulu macam tu juga, bukan boleh cakap-cakap mudah-mudah. Jadi ada jurucakap bagi pihak istana akan bertemu dengan kami. Faqulna, lalu apa kata sahabat ni? Wallahi la nukallimu rasulan. Sahabat bekeng kau tahu. Jadi raja ni hantar wakil kan, wakil ni akan jumpa sahabat dorang ni dan tanya, apa tujuan kau jumpa raja, kau nak benda?
Maka apa kata sahabat? Wallahi demi Allah, kami takkan cakap dengan orang perantaraan. Kami nak jumpa raja kamu, Jabalah bin Al-Ayham Al-Ghassani. Wa innama bu'ithna ilal malik. Kami dihantar untuk bertemu dengan raja, bukan dengan kau-kau, siapa kau? Fa in adzina lana kallamnahu wa illa lam nukallimur rasulah. Kalau kami diizinkan masuk, kami akan masuk istana, berjumpa bercakap dengan raja sendiri. Kalau tak izinkan, kami akan balik. Faraja'a ilaihi ar-rasul fa akhbarahu bidzalika. Maka wakil istana ni masuk sebelum jumpa raja, Jabalah bin Al-Ayham Al-Ghassani, khabar apa yang kami cakap tu. Qala fa udhina aw fa adzina lana fa qala. Lalu apa kata raja? Izinkan mereka masuk. Kami pun masuk. Faqal, dan raja kata, takallamu, cakap apa yang kamu nak cakap. Fakallamahu Hisham bin Al-As wa da'ahu ila al-Islam. Maka sahabat yang bernama Hisham bin Al-As ini pun bercakap dengan raja dan ajak raja masuk Islam. Fa idza alayhi thiyabu sawadin. Masa bercakap dengan raja ni, raja ni pakai baju serba hitam tau. Jubah hitam, dia punya mahkota singgasana hitam belaka macam orang berkabung gitu. Faqala lahu Hisham. Maka sahabat ni berkata, "Wa ma hadhi allati alayk?" Wahai tuanku, apakah hai tuanku pakai baju hitam? Ha kan, apa pasal pakai uniform hitam ni? Raja kan biasa pakai warna kuning-kuning, memas gitu kan. Ini pasal warna hitam. Faqal, maka kata raja Jabalah bin Ayham Al-Ghassani, "Labistuha wa halaftu alla anzi'aha hatta ukhrijaka min asy-Syam." Aku pakai baju ni dah lama dah, dan aku telah bersumpah aku takkan cabut baju ni, aku takkan buang baju ni sehingga aku akan halau kamu keluar daripada negara Syam. Maknanya apa? Kalau ikut pada cerita ni, maknanya sahabat Nabi ni dah mula masuk ke kawasan Syam, dah mula berperang, dah mula berperang sikit-sikit, menawan sikit-sikit kawasan Syam. Jadi raja ni dibengang lah kan. Para sahabat Nabi dah mula mara masuk ke Syam dan menggugat kerajaan Rom. Maka raja ni bernazar, dia akan pakai baju hitam ni dan dia takkan cabut sehingga kami akan halau kamu keluar daripada negara kami, jajahan kami, Asy-Syam. Kulna wa majlisuka hadha fa wallahi lanakhudhannahu minka wa lanakhudhanna mulka al-malik al-a'zam insha Allah. Akhbarana bidzalika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sahabat ni punya berani, kau tahu tak? Apa kata keraja ni? Wahai tuanku, bukan setakat negara engkau, wa majlisuka hadha, istana engkau ni kami akan ambil. Fa wallahi lanakhudhannahu min, demi Allah kami akan ambil istana engkau ni. Wala nakhudhanna mulka al-mulk al-azam, bukan sekadar kerajaan kau, bahkan kerajaan kau yang paling besar sekali, yang masa tu pusat pemerintahannya dekat Ailah, Palestin, ada kata dekat Homs, dekat Syria, yang tu pun kami akan rampas insya-Allah. Kerana apa? Akhbarana bidzalika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kerana Nabi kata begitu dan kami percaya dengan janji Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini iman, tuan-tuan, ini iman. Kita macam tu juga. Jangan sekadar sambut maulid Nabi, berbuih-buih mulut sambut maulid Nabi, baca selawat, tapi tak yakin dengan janji Allah, tak yakin dengan janji Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Inna lanansuru rusulana wallazina amanu ma'ah. Allah kata kan, demi sesungguhnya kami akan memberikan kemenangan kepada rasul kami dan orang-orang yang beriman bersama dengannya. Allah janji, Syekh. Ni tak. Sambut maulid tiap-tiap tahun, perangai macam tu juga. Penakut, tak berani. Tak berani, Syekh. 8 hari bulan 12 ada apa? Kena kahwin. Karate pun tu. Ada apa ni 8 bulan 12? Haa, jangan lupa. Aisat. Apa ni? Haa, itulah. Ingatkan kena kahwin apa tadi? Perhimpunan Aisat tentang habis-habisan. Turun, jangan tak turun. Boleh turun. InsyaAllah. InsyaAllah. Bukan apa tau. Kita ni dah penghujung, tuan-tuan. Alang-alang hidup, habiskan untuk Islam. Habiskan untuk Islam. Pertahankan habis-habis Islam ni. Jangan bagi muka ke pembuat kafir tu. Sekarang dia tengah kecut. Kecut sekarang ni, kecut. Yang Menteri Hindraf tu, hari ni keluar poster ucapan maulid Rasul. Selamat menyambut maulid. Ih, geram betul aku. Aku ni aku malas ni. Jadi tuan-tuan semua,
para sahabat janji. Bila Allah janji, Nabi janji, kami beriman dengan janji Rasulullah. Bukan sekadar jajahan korang ni, bukan. Istana kau kami akan ambil. Tempat kau kami akan ambil. Bahkan pusat pemerintahan kau, Ar-Rum, akan kami ambil. Janji Rasulullah SAW. Bila janji itu, tuan-tuan? Dalam tahun 5 Hijrah, dalam peperangan Khandaq. Anak tak nak ulang balik lagi tu, dah letih dah ulang. Qala lastum biha. Lalu apa kata Raja Jabalah bin Ayham? Bukan korang orangnya yang akan merampas kerajaan kami. Raja ni dia tak tahu lagi tau. Dia orang cuma dapat dengar ada satu bangsa, satu kaum yang akan mengalahkan. Tapi dia orang tak tahu lagi kaum mana satu ni. Tengah cari-cari lagi ni. Dia tak confirm lagi ni. Apa Raja tu kata? Korang, bukan korang yang akan merampas kerajaan kami. Habis siapa dia? Balhum qawmun yasumuna bin nahari wa yaqumuna bil laili. Lalu Raja tu kata apa? Menurut apa yang kami belajar dan apa yang kami kaji, kaum yang akan merampas kerajaan ini ialah kaum itu, mereka yang banyak berpuasa pada siang hari dan rajin bangkit qiyamul lail. Allahu Akbar. Raja ni Kristian ke tu tak? Tapi diorang dah tahu dah, dah ada clue dah. Dah disebut dalam kitab suci mereka, lambat laun nanti kamu akan dikalahkan oleh satu kaum yang sifat mereka apa? Yasumuna bin nahari wa yaqumuna bil laili. Banyak berpuasa pada waktu siang dan banyak qiyamul lail pada waktu malam. Kita bila baca dua syarat ni tuan-tuan, agak-agak ada ke tidak ke kita dua ni? Ada? Insaf aku. Kalau ada orang suruh disebakti lah orangnya. Insaf. Alhamdulillah kalau ada. Alhamdulillah. Kita puasa juga Ramadan lah bang. Isnin Khamis tu macam tak confident je nak jawab. Kan? Wa yaqumu nabil laili. Qiyamul lail ni anda percaya tuan-tuan buat. Pasal tengok pada muka-muka veteran-veteran perang Vietnam kat surau ni. Ya, ni muka-muka wali-wali Allah ni. Ai, jangan main-main. Ke macam mana je? Lag je. Lalu apa kata raja ni? Orang yang akan merampas kerajaan ini, mereka yang banyak puasa pada waktu siang dan qiyamul lail pada waktu malam. Fa akhbarnahu fa qala fa kaifa sawmukum. Lalu raja kata, korang ni puasa ke tidak? Raja tanya. Lalu kami kata, na'am. Nahnu nasumuna bin nahari wa naqumu bil lail. Kamilah orangnya. Kami ni puasa siap buka puasa Ramadan, Isnin Khamis, puasa Nabi apa, Nabi Daud, yasumu yawman wa yufturu yawman yaum Ashura ila akhiriha. Dan kami bangkit qiyamul lail tiap-tiap malam. Bila kami baca, kami sebut macam tu sifat-sifat kami orang beriman ni, famuli awajuhu sawadan. Hitam muka raja tu, bukan pucat bang, hitam. Hitam muka dia. Faqal. Maka kata raja, kumu, keluar. Wa ba'atha ma'na rasulan. Fakharajna. Lalu dihantar seorang wakil mengiringi kami keluar daripada kawasan istana. Hatta idza kunna qariban min al-madinati. Sehinggalah kami hampir-hampir masuk ke sebuah bandar. Qala lana allazi ma'ana. Inna dawabakum hadhi la tadkhulu madinata al-malik. Kami ni para sahabat naik, mungkin ada, anda tak pasti, mungkin naik kuda ataupun naik keldai. Lalu bila nak masuk bandar di raja besar ni, bandar Rom ni, yang escort kita orang ni kata apa, tuan, untuk makluman sini ada undang-undang. Apa undang-undangnya? Di sini tak benarkan kenderaan yang tuan naik ni naik masuk ke bandar. Kami akan sediakan kenderaan kami untuk tuan-tuan semua. Tak boleh, kancil tak boleh masuk bang. Tak dibenarkan. Jangan basah hati. Myvi pun tak boleh kau tu tak. Habis? Fa in syi'tum hamalnakum ala barazin wa bighal. Kami akan sediakan kenderaan di raja, barazin, sejenis keldai yang standard, bukan kedai bodoh ni bang. Ni keldai branded kau tahu tak? Wal bighal, bagal, bagal kacukan kuda dengan keldai. Apa kata para sahabat ni? Wallahi la nadkhulu illa 'alayha. Hu bekeng sahabat ni. Demi Allah, kami tetap nak masuk dengan kenderaan kami. Kami tak naik kenderaan kamu. Huh, main-main sahabat ni. Lalu kita bila lagi nak test kan? Dia punya Rolls Royce dia orang tu. Ferrari dia orang, bila kita nak test lagi? Ni sahabat tak? Wallahi la nadkhulu illa 'alayha. Demi Allah, kami akan masuk bandar ni dengan kenderaan kami sendiri. Fa'arsalu ila al-malik. Innahum ya'bawna zalik. Lalu dihantar berita ni kepada raja. Minta izin raja. Raja izinkan ke tidak kami masuk bandar dengan kenderaan kami sendiri. Fadakhalna ala rawahidina mutaqalidina suyufana hatta antahayna ila ghurfatin.
Fa'anakhna fi asliha wa huwa yanzuru ilaina. Lalu kami dibenarkan masuk bandar tu. Masuk tengok bandar besar ni. Sampailah berhampiran dengan kawasan raja. Wa huwa yanzuru ilaina. Jadi dekat kawasan kita kata berhampiran dengan istana raja ni, kami letak apa, ikat kenderaan kami, kuda kami, keldai kami, dan ada kawasan dewan besar raja. Wa huwa yanzuru ilaina. Raja tengok je kita orang ni. Mamat mana pula datang ni? Fakulna. Lalu kami kata, bila kami tengok istana raja besar ni, kami kata apa? La ilaha illallah, Allahu akbar. Fallahu ya'lam. Laqad tanaqqadat al-ghurfatu hatta sarat ka'annaha idh kuntu safiquhu ar-riyah. Bila kami sebut la ilaha illallah, Allahu akbar, apa kata sahabat ni? Fallahu, Allah Maha mengetahui. Laqad tanaqqadat al-ghurfah, bergegar raja itu kan, dia punya istana bergegar. Wa sarat ka'annaha idh kuntu safiquhu ar-riyah, sampai nampak dia punya gegaran bergoyang tu diibaratkan seperti pokok tamar yang ditiup oleh ribut. Bergegar kan, apa hal pula ni, macam nak gempa bumi gitu. Fa ursila ilaina, maka raja arahkan, hantar wakil khabar kepada kami. Laisa lakum an tajharu alaina bidinikum. Wakil kata apa? Tuanku arahkan, tuanku tak benarkan kamu menzahirkan agama kamu di sini. Jangan sebut perkataan tu, bergegor istana. Fa arsala ilaina an idkhulu. Lalu kami diizinkan masuk bertemu dengan raja. Fadakhalna alaihi. Kami pun masuk. Wa huwa ala firashin lahu. Dan raja ni duduk atas singgasana dia. Wa indahu bitaraqatu min ar-rum. Dan sekeliling raja ni ada dia punya bishop-bishop dia, padri-padri dia, tok imam besar dia semua ada belaka. Menteri-menteri kabinet semuanya ada. Wa kulli shay'in majlisi ahmaru. Dan semua pemandangan dalam istana raja tu warna merah-merah belaka. Yang tadi tu warna hitam, ini merah belaka kau tu. Lain macam je warna tu. Warna apa tu? Wa mahawluhu humratun. Wa alaihi thiyab min al-humrati. Istananya merah, kapetnya merah, at dinding semua. Dan baju yang dipakai oleh raja pun berwarna merah. Fadanauna minhu fadahik. Lalu kami pun datang berdekatan dengan raja. Lalu raja ketawa. Lebih kurang macam itulah. Kau ingat senang kena buat raja ketawa? Faqala. Makana alaikum law hayaitumuni bitahiyyatikum fima bainakum. Lalu raja kata, kenapa korang masuk jumpa aku, korang tak ucapkan ucapan kehormatan pada aku? Apa, macam mana ucapan penghormatan? Welcome, selamat datang, ahlan wa sahlan, bonjour dan sebagainya. Macam mana ucapan kamu bila mengucapkan selamat datang? Fa idza indahu rajulun fasihun bil arabiyyati kathirul kalam. Bersama raja ni ada seorang juru bahasa yang pandai bercakap Arab dan banyak bercakap. Faqulna. Lalu kami jawab, inna tahiyyatana fi ma bainana la tahilu lak. Wahai tuanku raja, ucapan yang kami biasa gunakan hanya khusus untuk kami sahaja. Tidak halal untuk kami gunakan kepada kamu. Wa tahiyyatuka allati tuhya biha la yahillu lana an nuhyika biha. Dan ucapan yang kamu gunakan hanya untuk kamu saja, tidak halal bagi kamu, bagi kami sebagai orang Islam. Lalu apa yang raja tanya? Raja kata apa? Wa kaifa tahiyyatukum fi ma bainakum? Macam mana ucapan kamu bila bertemu sesama kamu? Faqulna. Lalu kami jawab, assalamu alaikum. Qala wa kaifa tuhyuna malikakum? Lalu raja tanya, itu kalau dengan orang-orang awam, rakyat biasa guna macam tu ya, assalamualaikum. Ya. Kalau jumpa dengan raja-raja, pemimpin-pemimpin kamu yang hebat-hebat, yang besar-besar, macam mana ucapannya? Lalu kami kata, biha. Sama. Assalamualaikum warahmatullah. Qala wa kaifa yarudda alaikum? Maka raja tanya, bagaimana cara nak menjawab ucapan tu? Kulna biha wa alaikum salam. Qala fama azamukum aw fama azamu kalamikum.
Maka raja tanya lagi soalan. Apakah perkataan yang paling besar di kalangan kamu? Perkataan yang paling hebat dalam agama kamu? Lalu kami kata, perkataan yang paling hebat? Apa dia? La ilaha illallah, Allahu akbar. Falamma takallamna biha, wallahu ya'lam, laqad tanaqqadat al-ghurfa hatta rafa'a ra'sahu ilaiha. Bila kami sebut sekali lagi, la ilaha illallah, Allahu akbar, bergegar pula istana. Bergegar istana ni. Bergoncang-goncang sampai raja angkat kepala. Benda ni, benda ni. Palu apa? Dia macam ni. Faqala, kata raja, فهذه الكلمة التي قلتموها حيث تنفضت الغرفة كلما قلتموها في بيوتكم تنفضت أو تنفضت عليكم غرفكم. Raja kata, pelik perkataan korang ni. Korang cakap hari-hari kat rumah korang macam mana? Tak roboh ke rumah korang? Hari-hari sebut tak roboh ke? Aku punya sana bergegar ni, kau tahu tak? Bukan, bergegar ni kau tahu. Rumah korang macam mana? Hari-hari renovate dia. Kurnala, kami kata tak. Ma ra'ainaha fa'alat hadha qatu illa indaka. Apa kata sahabat ni? Kami tak pernah alami benda ni. Dekat tempat kami sebutlah tiap-tiap hari, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Tak bergegar, biasa je. Allahu Akbar, tak bergegar, biasa je. Yang kami tengok bergegar dekat mana? Dekat istana kau je bergegar. Ha? Ya. Haa, kita tengok. Sebab apa bang? Sebab sahabat ni bila sebut la ilaha illallah, Allahu Akbar, sebut tu dengan roh, dengan keyakinan pada Allah Subhanahu Wa Taala. Bukan sebut berlakon-berlakon. Sebut dengan penuh keyakinan, bergegar kau tahu tak? Itu kehebatan para sahabat Nabi radhiyallahu taala anhum ajmain. Lalu apa kata raja? Qala, lawaditu annakum kullama qultum tanaffadha kullu shay'in 'alaykum wa in kharajtum min nisfi mulki. Raja kata, kan bagus. Setiap kali kau sebut la ilaha illallah perkataan tu, roboh rumah kau kan, bagus macam tu. Cepat sikit kau mati. Raja ni takut dengan Islam, tuan-tuan. Lalu apa kata raja? Thumma sa'alana amma arad. Lalu raja pun tanya pada kami, apa tujuan kamu datang kat sini? Fa akhbarnahu. Lalu kami khabar ke raja, tujuan kami datang ke sini untuk mengajak kamu beriman pada Allah Subhanahu wa ta'ala. Beriman kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aslim taslam. Islamlah, kamu akan selamat. Yu'tikallahu ajraka marrataini. Kamu akan diberikan dua pahala. Apa pahala dua ni, tuan-tuan? Pahala pertama, pahala mereka beriman dengan kitab Injil, beriman dengan Nabi Isa. Pahala kedua ialah pahala beriman dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan pahala beriman dengan Al-Quran. Suma qala, kaifa salatukum wa sawmukum? Fa akhbarnahu. Lalu raja ni tanya soalan sama dengan raja yang memula tu. Oh, macam tu ya. Kamu puasa ke tidak? Puasa. Macam mana puasa kamu? Kami pun ceritalah kami puasa macam mana. Kamu ni bangkit malam tak? Qiyamulail ke tidak? Ya, qiyamulail. Macam mana qiyamulail kamu? Kami pun cerita. Bila raja tu dengar, dia kata apa? Qumu, bangkit. Keluar. Qal, faqumna fa amara lana bi manzilin hasanin wa nuzulin kathir fa aqamna thalathan. Lalu kami dipindahkan di sebuah rumah yang besar, dan rumah ni banyak bilik-bilik yang besar, bilik-bilik tetamu yang besar, bilik-bilik VIP. Fa aqamna thalathan, dan kami duduk dalam bilik ataupun rumah banglo ni selama 3 hari. Satu hari, fa arsala ilaina lailan. Tak tahulah, mungkin hari yang ketiga kot. Satu malam tu datang pegawai istana jumpa kami, kata, tuan, raja nak jumpa. Fadakhalna alaihi. Kami pun pergi masuk jumpa raja kat istana. Fasta'ada qawlana fa'adnahu. Raja tanya balik soalan. Macam mana perkataan sesama kamu? Kami kata assalamualaikum. Jawapannya macam mana? Waalaikumsalam. Apakah perkataan yang paling besar di kalangan kamu? La ilaha illallah. Okay, cukup. Pergi gua belakang. Sama tanya, kami jawab. Qala thumma da'a bi syai'in. Kemudian raja minta pegawai dia datang bawa satu benda.
كهيئة الربعة العظيمة مذهبة. Macam kotak tuan-tuan, besar bapak kotak tu, empat segi, yang disalut dengan emas. Ya, disadur dengan emas, besar kotak ni. Fiha buyutun sigharun alaiha abwab. Dekat kotak ni, kalau tuan-tuan boleh bayangkan ni, kotak besar. Dia kata fiha buyutun sigar alaiha abwab. Kat kotak tu ada pintu tau, pintu kecil, pintu, pintu, pintu. Ha, macam kalau kau buka pintu tu, ada benda dalam. Kau buka, ada benda. Fafataha baitan wa quflan. Maka raja pun buka pintu yang pertama. Dekat kotak besar ni, dia buka pintu pertama. Wastakhraja hariratan sauda. Pada pintu yang pertama ni, dikeluarkan apa dia? Hariratan sauda, sutera berwarna hitam. Fanasharaha. Dia buka sutera tu, mungkin dia macam bergulung lah, macam scroll gitu. Dia tarik keluar sutera, sutera tu, dia pun buka. Apa ada kat dalam sutera tu tuan-tuan? Fa'idha fiha suratun hamra. Dekat sutera tu ada gambar berwarna merah. Fa'idha fiha rajulun. Dan dekat gambar tu ada gambar apa? Gambar seorang lelaki. Dhahmul aynain azimu al-yatain. Lam ara misla tuli unukihi fa idza laysa lahu lihyatun. Gambar tu apa dia? Ada orang lelaki, matanya besar, mata bulat mata dia. Azimul alyatain, punggungnya pun besar. Mana gambar tu detail tau. Kalau tuan-tuan dengar cerita ni, sahabat tu dengar, dia tengok gambar tu, dia ingat dan dia detailkan. Walam ara misla tuli unuki, dan tengkuknya jinjang, panjang tengkuknya. Wa idza laysat lahu lihyatun, dan orang tu tidak ada janggut. Wa idza lahu dhafiratani ahsana ma khalaqallahu, dan dia ada dua sideburn yang dhafiratani, apa tu panggil apa? Bukan sanggul, sanggul ke? Yang orang buat rambut perempuan tu kan, dia buat gini. Ah, tocang, dhafiratan. Ada tocang cantik sangat. Orang lelaki tau kan perempuan ni. Ni orang lelaki ni. Macam mana gambar tadi, saya ulang. Mata besar, punggung besar, tinggi. Tinggi panjang tengkuknya, tak ada janggut. Tocang ada dua, cantik sangat tocang tu. Kalau tuan-tuan biasa tengok lukisan, orang yang expert lukis ni, pelukis ni, kalau kau tengok the drawing, sekali kau tengok, eh, real lah, eh, tak ada gambar ke ni? Ni pakai iPhone berapa? Cewa, contoh lah kan. Bengang lah tu handphone lain tu. Eh, dia punya gambar sharp gila lah. Kau tengok, eh, lukisan lah, lukisan. Oh, eh, real gila kau mati. Ha, kan? Kalau orang yang seni, yang biasa melukis macam aku ni, cewa kan. Kita boleh kenal, oi, power, dia pakai cat mahal ni kau. Kan? Memang real. Kalau mata tu kan, dia, kalau kau tengok lebih jauh, mata tu macam ada sinar, ting. Ha, padahal cat je color, tapi real kau tahu tak? Gambar tu memang real. Lalu pakai teraja. Atarifuna hadha? Raja tanya, korang kenal tak gambar siapa ni? Kulna lah. Sahabat kata, tak kenal, kita tak nak tengok pun. Apa kata raja ni? Qala hadha Adam alaihi salatu wasalam. Allahu Akbar. Inilah gambar Nabi Adam alaihi salatu wasalam. Fahidha huwa aktharun nasi sya'ran. Dan dikata lagi dalam gambar tu, rambut Nabi Adam ni lebat sangat rambutnya. Dia pun masukkan balik suteri hitam tu. Dia tutup balik pintu tu, dia kunci. Suma fataha baban akhar. Dia buka pintu yang kedua pula. Fastakhraja minhu hariratan sauda. Dikeluarkan lagi sutera berwarna hitam dan dibuka scroll tu. Faiza fiha suratun bayda. Dalam sutera hitam tu tuan-tuan, ada gambar warna putih. فإذا له شعر كشعر القطط أحمر العينين ضخم الهامة حسن اللحية فقال أتعرفون من هذا؟ Kami tengok gambar ni. Gambar ni macam mana tuan-tuan? Gambar ni dikata rambutnya kerinting, matanya merah, ضخم الهامة, badan besar. Lalu raja kata حسن اللحية, dan cantik janggutnya.
Lalu raja tanya, "Atarifuna man hadha?" Korang tahu tak ni gambar siapa? Kami kata kami tak kenal, tak pernah tengok pun. Apa kata raja? "Hadha Nuhun alaihi salam." Ini gambar Nabi Allah Nuh alaihi salatu wasalam. Tuan-tuan ingat cerita ni tau. Last tadi aku cerita ni. Dia pun dah tengok, dia gulung balik sutera tu, simpan balik, tutup kunci. Buka pula pintu yang ketiga. Suma fataha baban akhar. Fastakhraja hararatan sauda. Buka pintu ketiga, keluarkan lagi sutera warna hitam. Dibuka scroll sutera tu. Fa idza fiha rajulun shadidul bayad. Lalu kami nampak dekat sutera ni tuan-tuan ada gambar. Gambar apa? Seorang lelaki putih melepak. Hasanal ainain, cantik matanya. Saltul jabin, dahinya licin. Tawilul khad, khaddun ni zaknun, tertukar. Zaknun ni dagu, khaddun pipi. Mana kau tengok detail gambar tu, sahabat boleh beza tu. Gambar pertama, gambar kedua, gambar ketiga kan, dia boleh beza. Kau faham tak aku cakap apa ni? Macam tak faham nganga. Cubalah koyak sikit. Kau cuba koyak. Anak cerita ni tonton koyak lah. Macam mana rupanya tu? Dia punya ni panjang, kau tahu tak? Khad pipi ni panjang gitu. Abyadul lihyati, janggutnya putih. Ka'annahu yatabassam. Ha, gambar ni sekali kau tengok orangnya macam tersenyum aja. Ha gitu, tersenyum. Lalu apa kata raja? Hal ta'rifuna hadha? Korang tahu tak gambar siapa ni? Kami kata kami tak tahu. Maka apa kata raja? Hadha Ibrahim alaihi salatu wasalam. Itu rupa Nabi Allah Ibrahim. Ya? Macam mana rupa Nabi Ibrahim? Orangnya putih melepak, matanya cantik, dahinya licin, pipinya panjang, janggutnya putih, dan orangnya tersenyum. Itu Nabi Ibrahim. Dia pun gulung balik sutera tu, masukkan balik, tutup kunci. Suma fataha baban akhar, dia buka pintu yang keempat. Fa idza fi suratun bayda, keluarlah satu gambar. Tiba-tiba tuan-tuan, apa yang berlaku mengejutkan kami para sahabat. Apa dia? Fa idza fiha wallahi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Keluar gambar apa bang? Gambar Nabi sallallahu alaihi wasallam. Faqal, maka kata raja, "Ata'rifuna hadha?" Korang kenal tak gambar siapa ni? Kami kata, "Naam. Hadha Muhammadun Rasulullah." Ini gambar Nabi kami, Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Qala wa bakina. Kami semua nangis belaka, rindu ke Nabi. Ya Allah, Nabi ni, gambar Nabi, gambar Nabi kita ni. Qala, "Wallahi ya'lam annahu qama qa'imun thumma jalasa." Raja ni duduk tau, masa dia buka gambar tu dia duduk tau. Bila kami kata ni gambar Nabi Muhammad, spontan berdiri. Macam tanda hormat berdiri. Lama bi, summa jalas, dia duduk balik. Waqal, apa kata raja? "Wallahi innahu lahwa." Raja kata, "Confirm ke? Dia orangnya confirm ke?" Kami kata, "Na'am innahu lahu." Ya. Inilah Nabi kami, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. "Ka'annaka tanzur ilaihi," sahabat tu kata. Kalau kau tengok gambar ni, sahabat kata, kalau kau tengok gambar ni, sebiji macam kau tengok muka Nabi yang real. "Fa'amsaka sa'atan yanzuru ilaiha." Raja tengok gambar tu. Lama dia perhati. Suma qal, apa kata raja ni? Nak kabur je tuan-tuan, memang gambar tu memang real gitu tak? Sebiji muka Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebiji muka Nabi. Sebab sahabat kata memang ni Nabi lah. Ni Nabi kita lah ni. Menangis sahabat kau tahu. Lalu raja perhati je muka tu. Lalu apa kata raja? Qala, "Ama innahu kana akhiral buyut, walakinni ajaltu lakum li anzura ma indakum." Apa kata raja ni? Untuk makluman korang semua, kalau ikut segi turutan gambar ni, gambar ni yang last sekali. Tapi aku saja buka yang keempat ataupun yang kelima. Aku nak test betul ke tidak dia ni Nabi akhir zaman. Bila kau cakap dia lah orangnya, memang betul dia lah Nabi akhir zaman. Sepatutnya gambar tu gambar yang last kan, Nabi yang akhir sekali kan. Tapi dia buka kat tengah-tengah sebab nak test betul ke tidak inilah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala, suma fataha baban akhar. Dia pun gulung balik sutera warna putih tu, dia simpan, dia buka pintu yang seterusnya, yang kelima.
Ah, dia kata amma innahu kana akhiral buyut. Okey. Suma fata baban akhar. Fastakhraja minhu hariratan sauda. Buka pintu yang seterusnya, keluarkan sutera berwarna hitam. Yang Nabi tadi sutera warna putih. Tapi dia tak detailkan bagaimana rupa Nabi tu. Sebab sahabat dah kenal Nabi dah. Tuan-tuan nak tahu macam mana rupa Nabi? Baca kitab Syama'il Muhammadiyah. Syama'il Muhammadiyah. Detail cerita pasal Nabi, mata Nabi macam mana, hidung Nabi macam mana, bibir Nabi macam mana, janggut Nabi. Subhanallah, cantik Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rzuqna ila nazrati Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Amin. Lalu raja ni buka pula pintu yang lain. Dikeluarkan sutera berwarna hitam. Fa idza fiha suratun sahma. Sutera yang warna hitam ni ada gambar yang berwarna hitam. Fa idza rajulun ja'dun qatad. Ada gambar seorang lelaki, rambutnya kerinting, ghairul ainain, matanya agak cengkung ke dalam. Hadidun nazari, cara pandangnya tajam. Oh, nak kabur detail potret tu bang. Kan, detail potret tu kau tu, ush. Memang real lah gambar ni, aku geram tu lah. Faham tak aku cakap apa ni? Faham kan? Ana nak kabur ke tuan-tuan, gambar ni memang real. Pasal sahabat tu dia boleh beza tu, gambar ni lain, gambar ni sampai macam tu dia beza. Yang ni dia kata, ish, kalau kau tengok dia macam dia perhati kat engkau je. Pandangan mata tu tajam. Abisun mutarakib al-asnan, dan bermasam muka. Mutarakib al-asnan, giginya rapat-rapat. Muqalisu syafati ka'anahu ghadban, dan seakan-akan giginya. Nah, gini lah bang. Nampak gigi, muka macam nak marah. Faqal, maka raja tanya, ta'rifuna hadha? Kau tahu tak gambar siapa ni? Kunala, kami tak tahu. Apa kata raja? Hadha Musa alaihi salatu wassalam. Inilah gambar Nabi Allah Musa alaihi salatu wassalam. Wa ila jambihi, sebelah gambar Nabi Musa ni, suratun tushbihuhu, ada gambar seorang lagi macam muka Nabi Musa. Ila annahu midhana ra's, tapi kepalanya tu, rambutnya agak kurang. Aridul jabin, dahinya luas. Wa fi ainaihi qabalun. Qabalun ni tak pasti makna apa. Mungkin macam mata malas gitu kot. Matanya. Faqal, maka raja kata, korang tahu tak siapa ni? Kami kata tak tahu. Apa kata raja? Wa hadha Harun bin Imran alaihi salatu wasalam. Ini siapa dia? Nabi Harun, abang kepada Nabi Musa alaihi salatu wasalam. Dia pun gulung balik sutera tu, simpan, buka pintu yang lain. Yang keenam. Fastakhraja minhu hariratan bayda. Maka raja ni mengeluarkan sutera berwarna putih. Fa idza fiha suratu rajulin. Dekat sutera warna putih ni ada gambar seorang lelaki. Adam. Mana apa Adam? Adam ni sawo matang, kulitnya sawo matang. Bukan Jawa tau. Sabtin raba'ah, sederhana tinggi. Ka'annahu ghadban, dan mukanya macam marah juga. Macam lebih kurang muka Nabi Musa. Faqal, lalu apa kata raja? Atarifuna man hadha? Tahu tak gambar siapa ni? Kami kata kami tak tahu, tak ada tengok pun. Hadha, siapa dia? Lutun alaihi salam. Inilah gambar Nabi Allah Lut alaihi salatu wasalam. Dia pun gulung balik, tutup, simpan. Suma fatha baban akhara, fastakhraja minhu hariratan bayda. Buka pintu seterusnya, keluarkan sutera warna putih pula. Fiha suratu rajulin, ada gambar seorang lelaki. Abyad, putih kulitnya. Mushrabin humratan, putih kemerah-merahan. Aqna, aqna ni hidung mancung. Khafifal aridain, sideburn nipis. Makna gambar-gambar tu ada yang detail, ada yang tak detail tau. Yang ni detail lah ni kan. Aqna mancung, sideburn nipis. Hasan al-wajhi, handsome orangnya. Lalu raja tanya, tahu tak gambar siapa ni? Gambar siapa? Lek lu. Hadha Ishaq alaihi salatu wassalam. Ini Nabi Allah Ishaq alaihi salatu wassalam. Suma fataha baban akhar, simpan gambar tu, buka pula pintu yang lain. Fastakhraja hariratan bayda, dan raja tu keluarkan sutera berwarna putih.
فَإِذَا فِيهَا سُورَةٌ تُشْبِهُ إِسْحَاقُ. Gambar yang seterusnya ada mirip Nabi Allah Ishaq, إِلَّا أَنَّهُ فِي شَفَاتِهِ خَالٌ. Tapi dekat bibir ni macam ada, wallahu alam, mungkin macam ada cacat ke gitu bibir dia. Lalu apa kata raja? Kau tahu tak gambar siapa? Kami kata kami tak tahu. Maka apa kata raja? وَهَذَا يَعْقُوب عَلَيْهِ الصَّلَاةُ وَالسَّلَامُ. ثم فتح بابا آخر. Simpan gambar, buka pintu yang lain. فاستخرج منه حريرة سوداء فيها صورة رجل أبيض حسن الوجه. Dikeluarkan sutera warna hitam pula. Dalam sutera warna hitam ni tuan-tuan, ada gambar seorang lelaki abyad, putih. حسن الوجه, handsome mukanya. أقنى الأنف, mancung hidungnya. حسن القامة, tinggi lampai, mana cantik badan tinggi. يعلو وجهه, li'lu wajahu nurun. Kami bila tengok gambar tu, kami kata, ish, muka tu bercahaya, muka gambar tu. Yu'ra fi wajhil khusyuk. Dan nampak gaya gambar tu, orangnya tenang, khusyuk orangnya. Terror tu gambar tu punya lukisan, kau tahu tak? Sama macam tu. Yadribu ilal khumrati, kulitnya agak kemerah-merahan juga. Sahabat ni tuan-tuan, dia punya ingatan kuat tau. Kita otak bengap tau. Kau tengok gambar, kau tu tanya, kau kenal? Entah gambar siapa, entah. Sahabat sebab tu diorang tak payah pakai kamera-kamera ni bang. Kalau kita ada zaman tu memang confirm aku tangkap gambar tu tuan-tuan. Serius aku cakap. Tapi mujur sahabat ni, otak diorang kuat, detail, ingat satu persatu gambar tu. Subhanallah, hebat otak diorang ni. Jadi dia kata apa tadi gambar ni? Orangnya cantik, putih, hidung mancung, tinggi, wajahnya macam bercahaya dan nampak khusyuk, kemerah-merahan. Raja tanya, korang kenal tak siapa ni? Kami kata kami tak kenal. Siapa dia tuan-tuan? Elak lu. Hadha Ismail. Kata raja, Hadha Ismail, jaddu nabiikum. Dia detail, kau tahu tak? Ini Nabi Allah Ismail, moyang Nabi kamu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masya Allah. Dia pun simpan gambar tu, tutup, buka pula pintu yang lain. ثم فتح بابا آخر فاستخرج حريرة بيضاء فيها سورة كأنها سورة آدم صلى الله عليه وسلم. Dikeluarkan sutera warna putih. Ada satu gambar yang gambar ni seperti gambar Nabi Adam alaihi salatu wasalam. Ka'anna wajhahu syams, tapi bersinar gambar ni. Subhanallah, memang real, real life punya gambar tu, punya portrait tu memang real lah aku cakap kau. Macam matahari cahaya, subhanallah. Lalu apa kata raja? Ta'rifuna man hadha? Tahu tak gambar siapa ni? Kami kata kami tak kenal. Qala hadha Yusuf alaihi salatu wassalam. Ya. Nabi Allah Yusuf ni, Nabi kata apa? U'tiya syatrul hasan atau syatrul hasan. Nabi Yusuf ni Allah kurniakan kepada dia tuan-tuan kecantikan ni, satu dunia ni kecantikan. Separuh kecantikan dunia dapat ke Nabi Yusuf. Baik kau. Separuh kecantikan dunia dapat ke Nabi Yusuf. Itu yang lawa gila tu. Orang perempuan kalau tengok Nabi Yusuf meninggal, baca surah Yusuf tu kan, qatana aydiyahun. Lawa je. Sampai terpotong jadi tak sedar. Potong jari tak sedar. Tengok Nabi Yusuf, handsomenya habis. Hadza malakun karim. Ini malaikat ni, bukan orang ni. Potong tak sedar. Nabi Yusuf dah masuk bila, bawa sedar hilang jari. Nak kabur. Dahsyatnya Nabi Yusuf ni. Yang separuh lagi dunia punya kecantikan, kita share ramai-ramai. Dapatlah kau orang sikit, aku sikit. Ya. Ini pun ramai peminat dah, kau tahu tak? Nak kabur. Bau Jawa bang. Belum lagi. Alah kulihal. Cantik semua ni tuan-tuan, tak lawan cantik Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ulama kata kecantikan Nabi Yusuf itu menimbulkan fitnah. Tetapi kecantikan Nabi Muhammad tidak menimbulkan fitnah, bahkan menimbulkan kasih sayang dan hormat. Itu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Raja pun simpan gambar tu, dia buka pintu yang ke-11. Fastakhraja minhu hariratan bayda. Dia keluarkan sutera warna putih. فَإِذَا فِيهَا سُورَةُ رَجُلٍ. Dekat sutera ni tuan-tuan ada gambar apa? Gambar seorang lelaki ahmar, warnanya kemerah-merahan. حَمْشُ السَّقَيْنِ,
Betisnya kecil. Betisnya halus. Dakhmul batn. Perutnya agak besar. Bukan boroi tau. Perut besar. Boroi lain bang. Raba'ah. Sederhana tinggi. Mutaqallidan saif. Mutaqallidu saifan. Dalam keadaan memakai pedang. Ada pedang gambar tu. Qal. Lalu apa kata raja? Ata'rifuna man hadha? Kau tahu tak gambar siapa ni? Kami kata kami tak tahu. Apa kata raja? Hadha Dawud alaihi salatu wassalam. Ini gambar Nabi Allah Dawud alaihi salatu wassalam. Dia pun simpan gambar tu, keluarkan gambar lain. Fastakhraja minhu hariratan bayda. Dikeluarkan lagi sutera berwarna putih. Fi hasuratu rajulin. Dekat sutera tu tuan-tuan ada gambar seorang lelaki. Dahmul al-yatain. Punggungnya besar. Tawilul rijlain. Kakinya panjang. Rakibu farasan. Dalam keadaan menaiki kuda. Ha, gambar ni pula. Orang tu naik kuda. Faqal. Maka raja kata. Korang kenal tak siapa ni? Kami kata kami tak kenal. Apa kata raja? Wahaza Sulaiman bin Dawud. Alayhi masalatu wassalam. Nabi Allah Sulaiman. Dia pun simpan gambar tu, buka pintu yang lain. Fastakhraja hariratan sauda, dan dikeluarkan sutera berwarna hitam. Fiha suratun bayda, ada gambar yang warna putih. Fa iza rajulun, gambar tu macam mana? Ha, syabun shadidu sawadi lihyati, gambar orang muda sangat. Janggut hitam, kathiru sya'r, rambutnya lebat. Hasan al-ainain, matanya cantik. Hasan al-wajh, orangnya handsome. Faqal, maka kata raja, korang tahu tak siapa ni? Kami kata kami tak kenal, kami tak pernah tengok pun. Maka apa kata raja? Wahaza Isa bin Maryam alaihi salatu wassalam. Kalau tuan-tuan tengok gambar last ni, tuan-tuan pernah pergi tak negara-negara mana-mana lah, Eropah ke mana ke? Tengok gambar-gambar yang orang-orang Kristian jual tu, yang jual gambar Nabi Isa tu. Ingat lagi tak? Tak tahu. Ah, aku lemah betul. Search dekat Google. Google search dekat. Tanya Syekh Google. Wallahu a'lam. Wallahu a'lam. Berdasarkan gambar ni tuan-tuan, ada mirip apa yang orang Kristian percaya pada hari ni. Macam mana rupa Nabi Isa tu. Kan kalau kau tengok kan dekat Roma dan sebagainya tu, kan ada gambar Nabi Isa kan. Rambut hitam, janggut hitam, muka handsome. Lebih kurang ini lah. Kan rajulun, seorang pemuda syabun, pemuda syadidu sawadi lihyati, janggutnya hitam, rambut tebal, mata cantik, mukanya handsome. Ha, dia kata gitu. Habis tengok gambar ni, tutuplah kedai pintu. Sahabat ni pun kata, ha ni, soalan ni orang nak tanya kat saya ni. Qala min aina laka hadhi suwar? Wahai raja, kau dapat mana gambar ni? Gambar main mana gambar ni? Kau beli dekat mana gambar ni? Li'annana na'lam annaha ala ma suwirat 'alaihi al-anbiya 'alaihi musallatu wassalam wa li'annana ra'ayna surata nabina Muhammad sallallahu alaihi wasallam mithlah. Sebab setahu kami tak ada langsung gambar para nabi rasul yang dilukis. Tapi yang kami beli dalam banyak-banyak gambar tu ada gambar nabi kami, Nabi Muhammad. Memang betul gambar ni, memang betul gambar nabi tu. Dapat mana gambar ni? Apa kata raja ni tuan-tuan? Faqal inna Adam alaihi salatu wassalam sa'ala rabbahu ayuriyahu al-anbiya' min waladi. Raja ni pun cerita. Ceritanya gini, dia kata Nabi Adam alaihi salatu wassalam satu ketika dahulu minta pada Allah subhanahu wa ta'ala supaya Allah ta'ala menunjukkan kepada Nabi Adam bagaimana rupa para nabi rasul daripada keturunan Nabi Adam ni. Kan 25 rasul ni, macam mana rupa diorang? Macam mana rupa diorang? Fa'anzala alaihi suwarahum. Lalu Allah pun turunkan gambar ini daripada langit. Allahu Akbar. Maknanya gambar yang saya cerita ni tuan-tuan, bukan sebarangan. Bukan dilukis oleh manusia. Dilukis oleh siapa? Wallahu a'lam. Dilukis siapa yang lukis? Wallahu a'lam. Sebab tu detail sahabat tu kata. Matanya memang real, kau tahu tak? Maka dia kata dekat sini, fa'anzala alaihi suwarahum, maka Allah menurunkan
kepada Nabi Adam gambar-gambar para nabi rasul ini. Fakana fi khazanati Adam alaihi salatu wasalam inda maghribi syams, dan gambar ini disimpan oleh Nabi Adam alaihi salatu wasalam dalam khazanah ni, dalam peti dia. Ada satu peti Nabi Adam ni, dia simpan gambar tu. Dan ditanam dekat mana? Di kawasan matahari tenggelam. Akhirnya gambar ni setelah beribu tahun, tuan-tuan. Fastakhrajaha dzul qarnain min maghribi syams fadafa ila Daniel. Akhirnya gambar yang telah terkambus ribuan tahun ni, tuan-tuan, dikeluarkan semula oleh siapa dia? Dzul qarnain. Wa yas'alunaka dzul qarnain. Dzul qarnain keluarkan gambar ni, harta karun ni, dan diserahkan kepada siapa? Nabi Daniel alaihi salatu wassalam. Thumma qal, apa kata raja ni? Amma wallahi inna nafsi taba bil khuruj an mulki wa in kuntu abdan la yasu'ukum mulkahu hatta amut. Apa kata raja ni? Demi Allah, kalikut aku ni, aku nak sangat keluar daripada raja, daripada kerajaan aku, kekuasaan aku, dan aku menjadi hamba. Dan aku menjadi hamba. La yasu'ukum mulku hatta amut, untuk aku beriman dengan nabi kamu, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sampai aku mati. Maknanya apa? Raja ni, dia kalau ikut dia, dia nak sangat jumpa nabi dan beriman. Ini dia kata Hercules kan? Hercules kan ni? Ya. Heraklah. Bu'ithu ana wa rajulun akhar ila Hirakla sahib Rum. Kalau tuan-tuan baca dalam Sahih Bukhari, ada cerita lain tentang Hercules yang cukup kenal Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tapi nak kata macam mana, Hercules tak beriman dengan nabi. Dia nak. Tapi dia sayangkan kerajaan dia. Dia nak sangat beriman. Dalam cerita tersebut, tuan-tuan, dia panggil semua menteri-menteri dia. Wahai menteri-menteri sekalian, kamu nak tak? Kamu diberikan petunjuk, kamu diberikan kejayaan, dan dikekalkan kerajaan kamu. Nak ke tak nak? Apa kata menteri-menteri? Nak raja, nak tuanku, kami nak. Tidak ada pilihan lain. Berimanlah dengan nabi ini. Dia kata kita berimanlah. Bila dia kata macam tu, menteri kabinet pakat lari belaka. Lari. Nak keluar dari sana. Tapi raja dah arahkan kunci, jangan bagi orang keluar. Semua lari, tuan-tuan. Keluarlah, bukan. Tak boleh keluar. Tinggal raja seorang kat tinggal sana, seorang-seorang dia. Alamak, tinggal seorang aja. Ini kalau masuk PRU, kalah aku ni. Lalu raja kata, Boleh. Wahai menteri-menteri, esko. Menteri. Dia pun datang ke raja berlongguk. Raja kata apa? Apa kata Hercules? Aku sebenarnya nak test korang je. Aku nak tengok korang sayang ke tidak ke aku. Terima kasihlah korang sayang dekat aku. Bila kata gitu, menteri-menteri pun pakat sujud ke dia belaka. Habis gitu Hercules ni, tuan-tuan. Sian ke dia. Na'uzubillah min zalik. Apa kata Hercules lagi? Thumma ajazana fa'ahsana ja'izatana wassarrahna. Lalu Hercules pun lepaskan kami dan berikan kepada kami hadiah, pelbagai hadiah, dan hantar kami pulang ke Madinah. Tahu kalau baca sirah, Hercules juga pernah hantar hadiah pada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Antaranya ialah dia bagi empat benda. Masdihatul kalbi, sahabat Nabi nama Dihatul kalbi, hantar surat dekat Hercules. Hercules baca, dia kata betul, aku akui. Dia ni kalau kita baca kan, banyak riwayat, dia ni orangnya hati lembut tau. Pasal dia ni asal padri, dia bishop, ahlul kitab. Dia tahu confirm, memang dia tahu tu nabi, memang dia nak beriman. Tapi dia kena keliling kelalang di mangkuk ayun, dengan dia ayun sekali. Sebab tu kita ni, walaupun kita baik, tuan-tuan, tapi kalau suasana keliling kelalang tak baik, dengan kita rosak juga. Betul aku cakap. Contoh. Ana ni dulu duduk kemaman kan. Ana ada seorang kawan ni, dia baik dengan Ana, baik. Dia suka bawa Ana pergi ceramah. Tapi masalah problemnya, dia suka isap okok, tuan-tuan. Dalam kereta isap okok, luar kereta isap okok, tengah makan isap okok. Jadi orang kalau lalu, orang akan nampak isap okok. Nampak asap tu berkebuk, dengan aku pun kata, ustaz isap okok ke? Bila saya keluar pada kereta, baju aku bawa okok pun tu tak? Orang kata, ustaz nak ambil isap okok. Kata aku isap okok. Aku okok daun pun tak ada isap pun tu tak? Mak kabur ya? Jadi kita pun jadi jam jugalah dengan sebab keliling kita macam tu. Jadi caranya apa Nabi kata? Iza aradallahu bi'abdin khairan ja'alahu wazira khairin. Allah
kalau nak jadikan seseorang pemerintah tu bagus, Allah jadikan keliling kelalang dia menteri-menteri yang bagus. Nasihatkan dia, tegur dia, tunjuk dia, insya-Allah dia bagus. Wa idza aradallahu bi'abdin su'an. Tapi kalau Allah nak rosakkan sesuatu pemerintah itu, menteri itu, perdana menteri itu, siapa sajalah orang tu, Allah jadikan keliling kelalangnya wazira su'in. Orang-orang menteri-menteri yang rosak tak boleh pakai belaka. Idea tak apa-apa. Tukar stoking lah, tukar kasut, color kasut lah. Manifesto ke kitab tu cipal otak ke benda lah, aku tak kerti. Akhir rosak pun dah gitu tuan-tuan. Nak kaji bab khitanul mar'ah, menyampah aku. Kan? Jadi rosak je. Itu bahaya. Kenapa nak kabur, haircut dia sedap bagus dah. Kaji lama dah, kaji lama. Koleksi gambar-gambar ada dekat dia ni. Dah confirm-confirm dah. Tapi dia sayangkan kedudukan tu. Akhir mati dalam keadaan Kristian tuan-tuan. Qala. Lalu kami kata apa? Falamma atayna Abu Bakr as-Siddiq fa'adathnahu bima arana wa bima qala lana wa ma ajazana. Kami pun balik ke Madinah. Sampai ke Madinah, jumpa dengan Khalifah Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu. Kami ceritakan detail kisah ni tentang raja ni, gambar ni, bergegor istana bila kong kita takbir. Apa kata Sayyidina Abu Bakar as-Siddiq? Abu Bakar dengar, qala fabaka Abu Bakr. Abu Bakar menangis dengan cerita ni. Menangis dia. Tahu kenapa dia nangis? Qala miskin. Miskin dia kata. Miskin tu bukan orang miskin. Miskin makna apa? Kesian. Kesian raja tu. Kesian raja tu. Miskin, miskin. Ana dulu masa kecil belajar bahasa Arab, ana ingat lagi lah. Ana baca kitab-kitaban. Miskin hadzal rajul. Miskin apa salah lu miskin? Bukan, ana kesian. Kesian ke dia? Miskin. Kita kata miskin tak ada duit kan? Betul jugalah tu. Orang miskin kan? Maksudnya orang kesian lah tu. Ha, gitu. Apa kata Abu Bakar as-Siddiq? Abu Bakar menangis tu. Pasal apa? Raja ni dia ada belaka maklumat bang. Ada belaka maklumat. Apa kata Abu Bakar? Lau aradallahu bihi khairan la fa'al. Kalau Allah nak berikan kebaikan pada dia ni, Allah akan beri kebaikan pada dia ni. Tapi nak kata macam mana? Allah takdirkan macam tu. Qal fa akhbarana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Abu Bakar kata apa? Nabi sallallahu alaihi wasallam memberitahu pada kami annahum wal yahud, bahwasanya orang-orang Kristian dan orang-orang Yahudi yajiduna na'ta Muhammadin indahum. Mereka jumpa belaka dah sifat gambar Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam kitab Taurat dan kitab Injil mereka. Kisah ni tuan-tuan diriwayatkan daripada siapa? Hakadha auradu al-Hafiz al-Kabir Abu Bakar al-Baihaqi rahimahullahu ta'ala fi kitabihi Dalailun Nubuwati. Kisah yang saya baca panjang lebar ni tuan-tuan diriwayatkan oleh siapa dia? Al-Imam al-Hafiz al-Kabir, seorang ulama hadis yang terkenal, Al-Imam al-Baihaqi Abu Bakr al-Baihaqi. Dan seorang ulama mazhab Syafi'i yang terkenal tuan-tuan dalam kitab dia Dalailun Nubuwah. Okey tuan-tuan. Timbul satu persoalan. Agak-agak tuan-tuan lah. Gambar ni ada lagi ke tidak? Macam? Koleksi gambar ni agak-agak korang ada lagi ke tidak? Ada. Kat mana? Museum Negara? Museum Sungai Lembing? Anda rasa lah tuan-tuan, dekat Vatican, Vatican City, tempat bandar Kristian besar tu, mungkin kat situ anda rasa. Dia masih simpan Syekh benda-benda sejarah ni, tapi dirahsiakan. Kan apa, kan surat Nabi yang Nabi hantar dekat Hercules tu, sampai sekarang dia dah simpan. Dia simpan sampai sekarang Syekh. Banyak benda lah, benda-benda rahsia macam tabut. Kalau Yahudi kan, tabut keranda Nabi Musa tu dia simpan lagi. Tak tahulah masih kata kena bakar dan sebagainya, tapi benda-benda ni dia orang akan simpan tuan-tuan. Turun temurun dia akan simpan dan dirahsiakan lokasinya. Kalau ada rezeki tuan-tuan nak sangat tengok gambar ni, wallahi aku nak tengok sangat gambar ni. Kan? Nak sangat tengok gambar. Tuan-tuan bayanglah gambar ni daripada zaman Nabi Adam bang. Oi. Allah turunkan pada langit. Kita ni ada rezeki dengar cerita je. Boleh koyak-koyak gitu koyak. Macam tu gambarnya. Koyah je lah. Tapi nak tengok yang rare tu, aduh macam mana lah. Harap-harap insyaAllah dengan kesungguhan hati kita nak tengok gambar-gambar Nabi, Allah izinkan satu hari nanti insyaAllah. Amin. Kalau tak di dunia, di hari akhirat insyaAllah. Amin. Boleh tahan lagi? Boleh tahan? Lain macam je aku tengok.
Oh ya, mengah aku tu tak? Sikit lagi, sikit lagi. Ana Ra'i. Sorry, pakcik-pakcik yang veteran, sikit lagi. Sikit lagi. Pasal ada satu hadis ni. Kan aku dah cakap, sebelum subuh kita berhenti. Satu lagi, ada satu gambar lagi ni. Qala an abihi Jubair bin Mut'im qala kharashu tajir ila Syam. Ni cerita lain pula ni. Diriwayatkan daripada seorang sahabat, Jubair bin Mut'im. Beliau berkata, satu hari aku keluar berniaga ke Syam, ke Syria. Falamma kuntu bi adna Syam, bila aku sampai berhampiran dekat Syam, laqiyani rajulun min ahli al-kitab. Kenapa nak cerita-cerita panjang sikit? Pasal cerita ni tuan-tuan, dia akan kau jumpa setahun sekali je, time maulid Nabi. Nasib lah. Kadang-kadang rezeki surau lain, surau lain lah aku baca cerita ni. Rezeki surau ni, malam ni dapat cerita ni. Sampai dekat Syam, aku bertemu dengan seorang ahlul kitab, ulama Kristian. Lalu dia kata apa dekat aku? Hal indakum rajulun tanabba? Ada tak kamu daripada mana? Aku cakap aku daripada Makkah. Dia kata ada tak dekat negara engkau lelaki yang mengaku menjadi nabi? Qultu na'am. Aku cakap ya ada. Qala hal ta'rifun atau hal ta'rifu suratu idza ra'aitaha? Kata padri ni, kalau kau tengok gambar dia, kau boleh cam tak? Betul tak tu gambar dia? Qultu na'am. Of course. Memanglah aku tengok muka dia, aku tahulah macam mana rupa dia. Fa'adkhalani baitan fihi suwarun. Maka padri ni bawa aku masuk dekat satu rumah. Dalam rumah ni banyak gambar-gambar tuan-tuan. Aku tengok semua gambar-gambar potret ni. Mungkin tuan-tuan, wallahu'ala mungkin. Macam mana dia dapat gambar tu? Ke ada kopi lain lah? Confuse aku bang. Fa'adkhalani baitan fihi suwar. Dalam rumah ni banyak gambar. Tapi falam ara suratan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Aku puas tengok, tak ada satu pun gambar Nabi sallallahu alaihi wasallam, gambar orang lain belaka ni. Fabaina anna kadzalika iz dakhala rajulun minhum alaina qala fima antum. Tengah-tengah leka tengok gambar ni, masuk seorang lelaki ahlu kitab juga. Dia berkata, korang buat apa ni? Fa akhbarnahu. Lalu kami pun cerita, bishop tu kata, dia ni daripada tanah Arab, daripada Mekah atau Madinah. Lalu aku tanya, ada tak seorang lelaki mengaku punya Nabi? Dia kata ada. Dan aku tanya lagi, kalau kau tengok gambar dia, kau cam tak? Ya, aku cam. Itu aku masuk gambar dalam bilik ni, tengok ada tak gambar Nabi tu? Dia kata tak ada. Lelaki ni kata apa? Oh, kalau macam tu, jom ikut aku. Fa'akhbarna fa'zahaba bina ila manzilihi. Dia pun ajak kami pergi rumah dia, dekat Syam. Fasa'ata madakhaltu nazartu ila suratin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Apa kata sahabat ni tuan-tuan? Elok aku masuk di rumah lelaki ni, ahlu kitab ni, tiba-tiba aku nampak gambar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar. Masa bila dia jumpa Nabi bang? Masa bila bang? Tapi dia orang draw gambar Nabi tu real, kau tahu tak? Yang pelik lah, yang lagi pelik dah ceritanya apa ni. Memang pelik gila, kau tahu tak? Kau dengar cerita aku ni ha? فَإِذَا رَجُلٌ أَخِذٌ بِعَقِبِ النَّبِيِّ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمْ. Tiba-tiba, dekat gambar Nabi tu, ada gambar seorang lelaki. Lelaki tu pegang kaki Nabi, pegang tumit Nabi. قَالَ قُلْتُ مَنْ هَذَا رَجُلُ قَابِدْ عَلَى عَقِبِهِ. Lalu aku pun tanya, ni, siapa lelaki yang pegang tumit ni, siapa dia ni? Yang pegang kaki Nabi siapa ni? Apa kata padri ni? قَالَ innahu lam yakun nabiyyun illa kana ba'dahu nabiyyun illa hadha fa innahu la nabiyya ba'dahu wa hadha al khalifatu ba'dahu. Apa kata padri ini? Sesungguhnya semua nabi ada penggantinya kecuali nabi ini. Nabi ini nabi yang terakhir. Illa hadha, lepas dia tak ada nabi dah. Fa innahu la nabiyya ba'dahu, tetapi orang yang pegang kaki dia ni, fa innahu fa hadha al khalifatu ba'dahu, lelaki ni pengganti kepada Nabi ini. Fa'iza, bila aku perhati betul-betul gambar tu, apa yang berlaku tuan-tuan? Fa'iza sifatu Abi Bakrin radhiyallahu ta'ala anhu. Allahu Akbar. Tengok-tengok rupa, rupa lah, rupa Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu. Pelik. Masa bila dia jumpa Abu Bakar As-Siddiq,
Tengok dia boleh draw tu tuan-tuan. Real. Subhanallah. Ada lagi satu hadis tuan-tuan. Sabar. Sabar tuan-tuan. Cerita rare ni. Wa anil aqra' mu'adzin Umar bin Al-Khattab qala. Daripada aqra' tukang azan Umar Al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu kata apa? Ba'athani Umar ila al-uskuf fada'awtuhu. Satu hari Umar Al-Khattab panggil aku, suruh panggil beberapa orang padri jumpa dengan Umar Al-Khattab. Faqala lahu Umar. Lalu padri-padri datang bertemu dengan Umar. Umar kata, hal tajiduni fil kitab? Oh, fil kitab. Umar kata, korang pernah jumpa tak sifat aku, perangai aku dalam kitab suci korang, Taurat ke Injil ke? Apa kata padri? Qala na'am. Ya. Yeah. Ha? Umar pun ada juga? Ya. Yeah. Lalu Umar tanya, kaifa tajiduni? Macam mana sifat aku yang korang jumpa dalam kitab? Apa kata padri? Ajiduka qarnan. Aku dapati dalam kitab suci mengatakan engkau ni bertanduk. Ha? Umar kata, bertanduk? Farafa'a Umar dirratah. Umar ni ada tongkat. Kuang ajar kata kau bertanduk. Umar angkat nak belasah. Faqala qarnamah. Umar kata, tongkat apa tongkat? Tanduk apa? Tanduk apa ni? Lalu apa kata pada? Qarnun hadid ay amirun syadid. Maksud dalam kitab kami kata khalifah yang nama Umar ini bertanduk tanduk besi. Tanduk besi itu mana apa? Seorang pemimpin yang tegas, berprinsip uangnya, backing uangnya, kuat uangnya, hebat uangnya. Bau lagi. Mui kalau tak kena belasah dengan tongkat tengok tu tak. Lalu apa kata Umar Al-Khattab? Wa kaifa tajidu allazi ba'di? Kalau tuan-tuan ingat tak, anda cerita dulu masa Umar terima kunci Baitul Maqdis. Ingat lagi dah kisah tu? Lupa dah? Ni aku lemah ni. Apa sah teruk sangat korang ni? Makan apa ni ji? Chicken dish ke? Ke makan Friskies? Dan masa padri tu nak bagi kunci Baitul Maqdis, dia tengok Umar kan? Dia tengok jubah Umar tu, dia kira jubah Umar ni compang camping kau tu tak? Dia kira 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. 17 compang camping. Datang lagi seorang padri kira, nak confirmkan. 1, 2, 3, 4, 5, 17. Apa kata padri? Confirm, dialah orangnya. Sahabat kata, menatang apa ni? Sahabat kata, apa ni? Tak faham. Apa kata padri? Dalam kitab suci kami mengatakan, nanti di akhirnya, Baitul Maqdis ini, au Muqaddas ini, akan diserahkan kepada seorang lelaki bernama Umar. Nak tahu dia Umar ke tidak? Jubahnya bercompang camping sebanyak 17 compang camping. Allahu Akbar. Detail bang. Oi, orang tu power kau tu. Qal. Umar tanya pula. Wa kaifa tajidu allazi ba'dahu? Au ba'di. Lepas aku meninggal, pengganti aku macam mana pula? Apa kata padri? Qala ajid khalifatan salihan. Pengganti kau seorang khalifah yang bagus. Ghaira annahu yu'athiru qarabatahu. Allahu Akbar. Apa kata dia? Khalifah tu bagus, tapi khalifah tu dia mendahulukan anak beranak dia. Kalau tuan-tuan baca tentang Sayyidina Osman bin Affan, Osman banyak jawatan-jawatan diserah kepada anak beranak dia. Tapi tuan-tuan kena ingat, wajib kita beradab dengan sahabat Nabi. Sayyidina Osman bila diserah jawatan pada anak beranak dia, yang pertama dia sahabat Nabi. Dia menantu Nabi SAW. Dan dia dijamin masuk syurga. Salah seorang daripada 10 ahli syurga. Dan dia berijtihad. Kalau dia lantik anak beranak dia, memang anak beranak dia layaklah tu. Jangan mengata. Jangan buat kuang ajar. Jangan kata, maknanya kroni juga dah tu tak kelempang ke gua kejap yang. Cakap Osman ni utak kau lempang, tak pasal kejap lagi. Kau jaga adat dengan sahabat. Bukan zaman kita ni. Zaman kita kalau lantik anak beranak itu confirm kroni. Nepotisme kau tahu tak? Kau bukan ahli syurga, kau bukan maksum. Kau geram lah aku ni. Ha? Tapi anda nak kabur. Bagaimana dalam kitab suci diorang punya detail. Umar pun dia tahu. Pengganti Umar pun dia tahu. Orangnya baik. Tetapi dia ni mengutamakan anak beranak dia. Apa kata Umar? Apa kata Umar? Yarhamullahu Osman. Subhanallah. Umar pun tahu. Orang tu ialah Osman bin Affan. Padahal, tuan-tuan tahu tak? Ingat lagi cerita bagaimana Osman dilantik? Osman dilantik di khalifah bukan sebab Umar yang pilih. Tak.
Kan Umar kan kena bunuh, meninggal. Lepas tu sahabat meeting mesyuarat nak lantik berganti siapa siapa dia. Mesyuarat 6-7 orang, kan semua tarik diri tinggal 2 orang. Ali tinggal 3 orang. Abdul Rahman bin Auf, Ali bin Abi Talib, Uthman bin Affan. Last-last buat keputusan, Uthman yang bakal mengganti khalifah yang kedua. Dia yang ketiga. Nak kabarnya Umar Al-Khattab ni orangnya kasyaf, tuan-tuan. Oh, bukan sebarangan Umar ni. Spontan Umar kata, Rahimallahu Uthman. Semoga Allah merahmati Sayyidina Uthman. Lalu apa kata Umar lagi? Umar sebut 3 kali, Yarhamullahu Uthman, Yarhamullahu Uthman, Yarhamullahu Uthman. Mana Umar kenal sungguh. Memang dia lah orangnya. Dalam kitab tu tak sebut tau siapa dia. Pengganti Umar, dia tak sebut nama. Dia sebut clue je. Bila sebut clue, Umar terus detect Uthman orangnya. Subhanallah. Lalu apa kata Umar lagi? Wa kaifa tajidul ladzi ba'dahu? Bagaimana pula sifat orang yang menggantikan Uthman tu? Khalifah yang keempat macam mana? Lalu apa kata Padri? Dalam kitab kami sebut, ajiduhu sada'a hadidin. Sada'a hadid. Kami dalam kitab tu sebut, kitab kami sebut pengganti Uthman ini diibaratkan seperti pedang yang berkarat. Pedang berkarat ni apa ulama tafsirkan? Besi yang berkarat, mana pedang. Maknanya apa tuan-tuan, dalam zaman zaman Sayyidina Ali lah banyak berlaku peperangan, kan? Peperangan Siffin, peperangan Jamad, menentang golongan Khawarij, fitnah besar berlaku kan zaman tu. Qala fawada'a Umaru yadahu ala ra'sihi. Umar bila dengar Allah, Umar buat gini, letak tangan atas kepala. Ya dafrahu, ya dafrahu. Umar kata gitu. Qala ya Amirul Mukminin. Qala ya Amirul Mukminin, innahu khalifatun salih, walakinahu yustakhlaf hina yustakhlaf, wasayfu maslul, waddamu mihraq. Lalu apa kata, apa kata padri ni? Qal, wahai Umar, Amirul Mukminin. Padi ni tolong betulkan. Padi ni, subhanallah, kan, dia kata apa? Wahai Amirul Mukminin, orangnya orang baik, orangnya orang saleh, tetapi ketika dia dilantik, peperangan berlaku, banyak darah yang ditumpahkan. Subhanallah. Itu tuan-tuan bukti yang jelas yang Quran kata, allazina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Orang yang diberikan kitab Taurat Injil ni tuan-tuan, kenal Nabi, kenal sungguh bah, bukan kenal main-main. Bukan sekadar Nabi, sahabat-sahabat dia boleh detail. Aduh, kau faham tak cerita apa ni? Faham kan? Aku pun tak faham tuan-tuan. Macam mana kan detail tu kan? Punya terror, subhanallah tuan-tuan ya. Jadi begitulah tuan-tuan kisah kita pada malam ini. Sedikit perkongsian yang kita share pada malam ni. Ada lagi tu kalau aku nak baca. Tapi kalau aku baca, rasa tinggal aku seorang aja seorang ni. Jadi sebelum korang balik, biar aku balik dululah. Semoga tuan-tuan apa yang kita share pada malam ni adalah manfaat. Sekurang-kurangnya bertambahlah ilmu saya dan ilmu tuan-tuan. Nak kabarnya, diorang kenal Nabi kenal sungguh, kenal sahabat kenal sungguh. Tapi kalau Allah tak izinkan beriman, tak beriman juga diorang. Sebab tu kita harap-harap sangat-sangat pada Allah. Allah jagalah iman kita sampai kita mati insya-Allah. Harap-harap kita mati dalam keadaan menyebut kalimah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah insya-Allah. Tuan-tuan semua, sekian daripada ana, aku li qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.